A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahil amin wa ala alihi wa sahbihi wa man iktada bihadi ila yaumiddin. Allahumma ya Fattah, Allahumma ya Alim, Allahumma ya Khabir, Allahumma ya Mubdi, Allahumma ya Mu'id. Allahumma aftah alaina futuhal arifin, waftah alaina hikmataka, wa nshur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma arhamna bil Qur'an, waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina, wa 'allimna minhu ma jahilna. Warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas berbagai limpahan rahmat dan karunia pada kita semua. Antara nikmatnya diberi kita kepanjangan umur dan kesempatan untuk bersama-sama di bulan Ramadan tahun ini, tahun 1441 Hijrah ataupun tahun 2020 Masehi. Ya. Dan alhamdulillah kita dah sampai di ujung bahagian pertama daripada Ramadan, iaitu 10 hari pertama. Ya, hari ini adalah hari ke-10. Tak terasa kita dah 10 hari saja pada Ramadan kali ini. Dan Rasulullah SAW telah membagi Ramadan ini kepada 3 bahagian. Bahagian pertama iaitu 10 hari pertama dinamakan dengan iaitu sebagai peringkat rahmah. Yang mana Allah Subhanahu wa taala menebarkan rahmah-rahmahnya kepada kita. Dan 10 selanjutnya namakan sebagai maghfirah. Dan 10 terakhir namakan sebagai itqum minan nar. Iaitu terbebas daripada azab api neraka. Mudah-mudahan kita dapat menyempurnakan Ramadan kita tahun ini dan kita masuk pada bulan Syawal dalam keadaan bergembira. Dosa-dosa kita diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala, kita mendapat rahmatnya serta diselamatkan daripada api neraka. Amin amin rabbal alamin. Salawat dan salam tidak lupa juga kita sampaikan dan peruntukkan untuk junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, pada pagi ini insya-Allah kita akan sambung tadabbur kita terhadap surah An-Nahl, yang mana pertemuan yang lepas kita berhenti pada ayat yang ke-18. Maka pada hari ini kita akan sambung daripada ayat 19 sampai ayat 23. Okey, berapa tuan-puan dan saudara kita akan bincangkan? Bincangkan daripada ayat 19 sampai ayat 23. Mari kita baca sama-sama terlebih dahulu ayat-ayat ini dan sila tuan-puan ikuti bacaannya di rumah masing-masing. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu ya'lamu ma tusirruna wa ma tu'linun. والذين يدعون من دون الله لا يخلقون شيئا وهم يخلقون أموات غير أحياء
وما يشعرون أيان يبعثون إلهكم إله واحد فالذين لا يؤمنون بالآخرة قلوبهم منكرة وهم مستكبرون لا جرم أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون إنه لا يحب المستكبرين صدق الله العظيم. Dengan menyebut nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Dan Allah mengetahui apa yang kamu rahasiakan dan apa yang kamu lahirkan. Dan berhala-berhala yang mereka seru selain Allah itu tidak dapat membuat sesuatu pun, sedangkan berhala-berhala itu sendiri dibuat orang. Berhala-berhala itu benda mati, tidak hidup, dan berhala-berhala itu tidak mengetahui bilakah penyembah-penyembahnya dibangkitkan. Tuhan kamu adalah Tuhan yang Maha Esa. Maka orang yang tidak beriman kepada akhirat, hati mereka mengingkari keesaan Allah, dan mereka adalah orang-orang yang sombong. Tidak diragukan lagi bahawa Allah mengetahui apa yang mereka rahasiakan dan apa yang mereka zahirkan. Sesungguhnya Dia tidak menyukai orang-orang yang sombong. Maha benar Allah ke atas firman-firman-Nya. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, dari segi tafsir ayat yang kita baca ini, Allah menerangkan tentang dirinya. Sebagaimana kita bincangkan sebelum ini, apabila Allah menyebutkan tentang nikmat-nikmatnya, sebenarnya Ia ingin menjelaskan tentang siapa Dia, yang mana Dia berkuasa untuk menciptakan nikmat-nikmat tersebut dan menganugerahkan kepada kita semua. Maka kita sebagai manusia perlu bersyukur terhadap limpah ruah nikmat yang Allah berikan kepada kita. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menjelaskan tentang keluasan ilmunya, yang mana ilmunya mencakupi yang zahir dan yang gaib, yang nampak dan yang tersembunyi. Allah Subhanahu wa taala tahu semua itu. Berbeza dengan berhala-berhala yang diciptakan oleh manusia. Berhala-berhala itu tidak mengetahui apa-apa. Diseru tetapi mereka tidak mendengar. Berhala-berhala itu tidak mendengar. Maka alangkah sia-sianya perbuatan orang-orang yang menyembah selain Allah Subhanahu wa taala. Berhala itu dibuat, direka dengan tangan manusia sendiri lalu disembah. Alangkah peliknya dan alangkah anehnya dan alangkah bodohnya perbuatan itu. Sebagaimana berhala-berhala itu amwatun ghairu ahya, benda mati. Benda mati tak ada nyawa, tak ada keupayaan untuk mendengar, melihat, menjawab, apatah lagi berjalan.
Ya. Allah Subhanahu wa taala berbeza langsung dengan berhala-berhala tersebut. Ya. Sebagaimana berhala-berhala ini tidak mempunyai ilmu apa-apa. Berbeza dengan Allah yang ilmunya maha luas. Sedangkan berhala-berhala ini tidak mengetahui apa-apa. Termasuklah tidak mengetahui bilakah penyembah-penyembahnya ini akan dibangkitkan. Ujung ayat ini sebenarnya ayat perlian, ayat sindiran kepada orang-orang yang menyembah selain Allah Subhanahu wa taala. Betapa berhala-berhala yang mereka sembah itu tidak memberi manfaat dan tidak menghindarkan mudarat daripada mereka. Tak ada gunanya. Ya. Maka oleh itu Allah Subhanahu wa taala mengisbatkan. Arti kata menyatakan Tuhan yang benar macam mana? Yang betul kita patut sembah bagaimana? Maka Allah sebut ilahukum ilahun wahid. Tuhan yang patut kamu sembah hanya Tuhan yang satu, iaitu Tuhan Allah Subhanahu wa taala. Ya? Itu sahaja yang dilayak untuk disembah. Ya. Lalu Allah menjelaskan tentang kenapa orang-orang musyrik ini terjumus kepada penyembahan selain Allah ini. Sebagaimana kita ketahui, ayat ini pada asalnya ditujukan kepada orang-orang Quraisy. Yang orang-orang Quraisy pernah mewarisi tauhid daripada Ibrahim dan Ismail alaihissalam. Tapi kemudian mereka menyimpang. Bagaimana mereka boleh menyimpang itu? Ya. Maka disebutkan oleh Allah pada ayat tersebut, "Falladzina la yu'minuna bil akhirati qulubuhum munkirah." Yang menyebabkan mereka menyimpang adalah sebab hati mereka bermasalah. Hati yang selalu nak menolak, nak membantah, nak mengingkari. Maka hati tersebut, hati yang sudah diblok, sudah tertutup. Maka apapun kebenaran selepas itu, walaupun jelas, walaupun terang, seterang matahari dilihat oleh mereka, karena hati itu hati yang munkirah, hati yang memang suka menolak, mengingkari, maka ia tidak akan bermanfaat baginya kejelasan dan keterangan, clarity sesuatu untuk menjadikan dia boleh menerima. Datangkanlah apapun hujah, ada apapun dalil, apapun bukti, kalau memang hati itu hati yang menolak, tak akan terima. Sebagaimana kalau ada orang yang bermusuh dengan kita, semua yang baik kita lakukan nampak buruk je bagi dia. Sebab hati busuk dah, hati kotor dah, hati berpenyakit. Maka hati berpenyakit ini hati yang bermasalah. Hati ini menjadi punca kepada menolak kebaikan-kebaikan, menolak kebenaran-kebenaran yang disampaikan. Oleh itu saudara fillah yang dikasihi sekalian, tadabbur kita nak basuh hati kita ni, nak cuci hati kita ni, nak jadikan hati yang senang untuk menerima kebenaran dan kebaikan. So, saudara fillah yang dikasihi sekalian, ketika seseorang menolak kebenaran, bahkan sampai menghina orang yang menyampaikan kebenaran, itulah sombong hakiki. Sombong yang sebenarnya adalah menolak kebenaran yang datang kepada kita dan kebenaran itu jelas. Ya. Lalu kita menolaknya, bahkan meremehkan orang menyampaikan, itu nama dia sombong. Maka Allah kata orang yang hati menolak kebenaran ini, mengingkari kebaikan ini, apa dia? Wahum mustakbirun. Mereka itulah orang-orang yang sombong. Maka Allah lebih lanjut mempertegas tentang keluasan ilmunya.
La jarama anna Allah ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Tidak diragukan lagi bahwasanya memang Allah mengetahui rahasia-rahasia. Apa maksudnya? Allah mengetahui hati orang-orang kafir yang ingkar itu, Allah tahu tu. Apa punca dia menolak ke ajaran Nabi Muhammad SAW? Menolak dakwah Rasulullah SAW, punca dia daripada hati dia. Maka apabila berlaku penolakan daripada seseorang atau puan kasih sekalian, sedangkan tuan-puan dah kemukakan semua yang patut untuk meyakinkannya, tapi dia menolak juga, yang masalah bukan tuan-tuan perempuan yang tetapi adalah hati orang itu yang bermasalah. Maka mintalah kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar Allah bersihkan hatinya, Allah bagi dia hidayah sehingga dia dapat menerima kebenaran itu. Ya? Jadi Allah tahu isi hati yang menjadi punca kepada masalah mereka. Dan Allah juga tahu apa yang mereka zahirkan. Mereka zahirkan kadang-kadang mereka kata, aku bukan nak menolak. Hati saya bukan tak dapat menerima. Tetapi memang masalah ini tak boleh terima ni. Dia salahkan masalah. Dia salahkan hujah-hujah kita. Hujah-hujah awak ni tak boleh pakai ni. Dia salahkan itu. Sebenarnya hujah-hujah kita sudah jelas. Sudah cukup. Ya? Tapi kenapa ditolak juga? Puncanya daripada hati. Qulubuhum munkirah. Maka Allah sambung lagi. Orang yang macam ni yang Allah benci ni. Apa kata Allah pada ujung tersebut? Innahu la yuhibbul mustakbirin. Sesungguhnya dia, iaitu Allah, tidak menyukai orang-orang yang sombong ini. Orang yang hatinya tidak mahu menerima kebenaran, kebaikan, walaupun sudah ditunjukkan kepadanya. Walaupun sudah dijelaskan dengan sejelas-jelasnya kepadanya. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, ini tafsiran daripada ayat yang kita baca tadi. Baik, saudara fillah yang dikasihi sekalian, kita akan membincangkan tadabbur dia pula. Ya, saya respon sedikit komen-komen. Alhamdulillah ya, Kak Elia cuci hati. Ya, betul. Ketahuilah tuan-puan dan puan, semua masalah bermula dengan hati. Ya. Maka hati di dalam Islam merupakan elemen penting yang perlu kita selalu perhatikan. Selalu betulkan. Kalau kita rajin memperhatikan tubuh badan kita, kan? Zaman PKP ni, rambut dah mulai panjang, kita perasan kan, kenapa rambut aku dah panjang ni kan? Misai dah, ataupun jambang dah tak terpelihara, kan? Ataupun kita cepat perasan kan, badan aku dah makin besar dah ni, kan? Saiz dah makin besar, tak terasa. Sebab apa? Dah macam ular sawah dah. Lepas makan langsung tidur. Wa'iyadzubillah min zalik. Baik, qalbun salim Kak Tasnim, betul. Kak Maria, waalaikumsalam, baru masuk. Rasa di hati menentukan, betul. Puan Kalsum Ahmad. Baik, tuan-tuan puan-puan yang kasih sekalian, itu dari segi tafsiran terhadap ayat yang kita bincangkan tadi, yang kita baca tadi. Baik, saudara fillah yang dikasihi sekalian, tadabbur kita terhadap ayat ini perlu diingat bahwasanya Allah Subhanahu wa taala ketika menetapkan sesuatu, ketetapannya itu berlandaskan kepada ilmunya yang luas, ilmunya yang dalam. Maka ilmu Allah Subhanahu wa taala bersifat pertama adalah dengan azali. Azali ni apa dia? Bermula dari dulu lagi. Tak ada
yang nama dia tempoh. Kalau kita kan tahu sesuatu, ini selepas saya belajar, baru saya tahu. Oh, selepas kita kaji baru kita faham kan. Tapi ilmu Allah Subhanahu bersifat azali, bermula dari dulu sampai sekarang dan akan datang. Yang kedua, dia bersifat adalah mutlak. Mutlak arti kata adalah ultimate. Tak ada yang membatasi, tak ada yang menghadkannya. Ilmu Allah itu mutlak. Yang ketiga adalah ilmu Allah itu wasi', luas seluas-luasnya. Maka Allah Subhanahu wa taala bersifat dengan ilmunya ini. Karena ilmunya azali, ilmunya mutlak, ilmunya luas, maka dia nampak yang zahir dan dia nampak yang batin. Dia nampak yang, dia tahu yang kita nyatakan dan dia tahu apa yang kita sembunyikan. Allah Subhanahu wa taala Maha mengetahui. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, maka ingat, ketetapan Allah itu dilandaskan kepada ini, kepada ilmu yang seperti ini, bukan ilmu manusia. Yang mana ilmu manusia ini ada batasannya, ada masanya, lupa. Allah Subhanahu wa taala tak pernah lupa. Wa ma kana rabbuka mansiyan, dalam ayat surah Taha. Tuhan kamu tak pernah lupa. Allah tahu selalu, ingat. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, di antara ilmu Allah itu ada yang ista'tharahu fi nafsihi. Itu ilmu yang Allah Subhanahu wa taala dia pegang untuk diri dia saja. Dia tak akan bagi kepada siapa-siapa. Ini nama dia ilmu yang khas untuk Allah Subhanahu wa taala. Dan ada ilmu Allah Subhanahu wa taala yang dia limpahkan, dia berikan kepada makhluknya. Di antaranya diberikan kepada malaikat, diberikan kepada manusia. Dan apa yang diberikan kepada makhluk itu sangat kecil. Sangat kecil. Sangat sedikit. Sehingga Allah Subhanahu wa taala, Rasulullah SAW menjelaskan tentang perumpamaan ilmu manusia. Seperti dibandingkan ilmu Allah Subhanahu wa taala seperti apa? Seperti kita masukkan jari kita ke dalam laut, lalu kita angkat. Maka melekatlah sedikit air itu di jari kita. Lalu menitis. Ketahuilah, air yang menitis itulah perumpamaan ilmu kita dengan ilmu Allah Subhanahu wa taala. Bayangkan maha luasnya Allah Subhanahu wa taala. Maka saudara fillah yang dikasihi sekalian, kalau begitu ilmu Allah Subhanahu wa taala, bagaimana kita nak menolak ketentuan dan ketetapannya? Karena ilmu Allah yang luas itu kita yakin kat dia. Yakin pada ketentuannya itu, yakin pada ketetapannya itu. Maka mau tak mau, tuan-puan dan kasih sekalian, kita berserah diri kepadanya. Sebagaimana ada juga yang datang jumpa kepada saya. Ustaz, macam mana ni Ustaz? Saya tak faham lah. Ustaz, tolonglah macam mana pun juga. Saya tak kerti apa-apa. Kalau pun faham sebahagian saja. Tuan-puan kasih sekalian, tuan-puan sering berserah kepada manusia. Kan? Padahal manusia yang tuan-tuan perempuan serahkan urusan tuan-puan itu, ilmunya pun terhad. Ilmunya pun terbatas. Contoh paling senang lagi tuan-puan yang kasih sekalian adalah kita menyerahkan urusan kita kepada urusan kesihatan kita kepada doktor. Doktor, saya sakit.
doktor bagilah ubat saya. Yang penting saya sembuh. Kan? Itu kita minta tu. Confident. Sehingga apapun yang doktor nak buat pada kita, kita terima je. Tuan-tuan pemenang kasih sekalian. Ilmu Allah yang maha luas ni. Sedangkan ilmu doktor itu hanya berapa sangatlah, ya kan? Tuan-tuan boleh confident dengan dia. Tuan-tuan boleh yakin dengan dia. Kenapa keyakinan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala ragu? Tidak boleh menerima semua yang dia tentukan dan tetapkan untuk kita. Maka saudara fillah yang dikasihi sekalian, di antara yang perlu kita camkan ketika kita mengetahui Allah itu maha mengetahui, maha berkuasa, maha bijaksana, maka kita yakin dengan ketentuan dan ketetapannya. Kita terima dengan hati yang lapang, perasaan yang redha, yakin bahawa inilah solusi terbaik untuk hidup saya, solusi terbaik untuk masalah saya. Pegang elok-elok. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, jadi selain Allah Subhanahu Wa Taala meminta kita untuk menggunakan hidayahnya, memanfaatkan nikmat-nikmat yang telah dia berikan kepada kita, ya, dan nikmat itu nyata dalam hidup kita. Nampak, ya? Lalu dia tuntut kita bersyukur kepadanya. Dan ketika bersyukur, Allah kata apa itu? Allah kata ketika kita bersyukur, la azidannakum. Aku pasti akan tambahkan. Aku pasti akan tambahkan. Maka asyukru itu sama dengan apa? Az-ziyadah. Ya. Syukur itu maknanya bertambah. Ya. Dan kufur itu dia tak kata berkurang. Ya, ingat tuan-tuan, kalau tuan-tuan kufur, rezeki tuan-tuan tak akan berkurang. Tetapi kata Allah pada itu azab. Inna azabi lasyadid, kata. Azabku sangat pedih. Jadi syukur pasti akan bertambah semualah. Bertambah nikmat tuan-puan, bertambah bahagia tuan-puan, bertambah tenang hati kita. Itu akan kita dapatkan. Tetapi tuan-puan dikasihi sekalian, ketika kita kufur, Allah kata nikmat tak berkurang. Sebab rezeki Allah dah bagi, Allah bagi seperti itu. Ya, dia dah tetapkan dah. Tetapi yang akan berlaku pada kita adalah azab. Azab yang kita rasakan. Maka kita dalam rumah tangga, ya kan, ketika tak bersyukur tuan-puan, semua cukup, tetapi kenapa aku tak bahagia? Kenapa aku tak tenang? Kenapa hidup aku huru-hara saja? Hubungan aku dengan pasangan tak mesra. Hubungan dengan anak beranak pun asyik perang dunia je, ya kan? Wa'iyadzubillah min zalik. Saudara fillah dikasihi sekalian, ketahuilah puncanya apa dia? Kalau tuan-puan rasa azab dalam hidup tuan-puan dikasihi sekalian, cek syukur tuan-puan dikasihi sekalian. Maknanya syukur kita kurang. Ya, kita kufur. Banyakkan hidup kita mengingkari nikmat-nikmat Allah Subhanahu Wa Taala dan tidak menghargainya. Maka perbetulkan syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Dan tuan-puan dikasihi sekalian, kita bersyukur kepada Allah kerana yakin ilmu Allah Subhanahu Wa Taala yang maha luas tersebut. Dan ketahuilah tuan-puan dikasihi sekalian, kalau sekiranya berhala-berhala itu adalah makhluk mati, makhluk yang tak boleh mendengar, tak boleh melihat, tak boleh merasa, tuan-puan pukul macam mana pun, berhala tu tak akan rasa sakit pun, ya kan?
Tapi ketahuilah ketika tuan-puan berdoa kepada Allah, dia maha mendengar. Apabila tuan-puan melakukan sesuatu perkara, dia maha melihat. Dia maha menyaksikan. Ya. Allah subhanahu wa ta'ala hayyun la yamut. Allah subhanahu wa ta'ala hidup dan dia tak akan mati. Maka Allah turunkan surah Al-Baqarah, di antara isi dalam surah Al-Baqarah nama ayat kursi, ya kan? Allahu la ilaha illahu huwal hayyul qayyum. Dia maha hidup, Al-Qayyum, maha memastikan semua makhluk ciptaan itu dapat apa yang dia perlukan. Qayyum, ya. Membagi kehidupan, membagi kebaikan, membagi apa yang diperlukan pada hamba-hambanya. La ta'khudhuhu sinatun wala naum. Ya. Tak pernah dia didatangkan oleh rasa mengantuk, apalagi tidur, rasa penat, lelah, ya kan? Kita puasa baru dalam 12 jam, tuan kasih sekalian. Selepas itu bukan main penat kita, ya kan? Nak masuk isyak mengantuk dah. Lalu kita delay sembahyang isyak dan sembahyang tarawih. Nanti je lah. Tengok-tengok terbabas pula. Nak dekat subuh baru terbangun, ya kan? Nasib baik sempat sahur lagi. Kalau tak sahur, lagi double lah penat kita. Saudara fillah ni saya. Kita ketika mengenal Allah, kita berinteraksi dengan sesuatu, dengan Tuhan yang maha hidup, yang maha mendengar, yang maha melihat, dan dia maha mengetahui. Yakinlah ketika kita solat, Allah subhanahu wa ta'ala melihat solat kita, mendengar bacaan kita, memperhatikan pergerakan solat kita. Sebagaimana tuan-puan ketahui, ketika kita membaca Al-Fatihah, Allah sahut terus. Allah subhanahu wa ta'ala tidak pernah lalai dan leka. Tuan-puan kasih sekalian, antara perbezaan ilmu Allah dengan ilmu makhluk adalah, makhluk apabila tahu sesuatu, maka banyak perkara lain yang dia tak tahu. Ya, apabila makhluk sibuk dengan sesuatu, maka dia akan abaikan yang lain. Automatik dia tak boleh buat yang lain lagi dah. Tapi tuan-puan dikasih sekalian, dengan Allah subhanahu wa ta'ala tidak seperti itu. Dia boleh multitasking. Apa boleh dia buat dalam satu masa. Tidak menjadi masalah bagi Allah subhanahu wa ta'ala. Allah boleh buat itu. Maka Allah subhanahu wa ta'ala dalam surah Ar-Rahman menolak dan membantah kenyataan orang-orang Yahudi yang berkeyakinan bahawasanya apabila Allah subhanahu wa ta'ala dah penat menciptakan langit dan bumi dalam 6 hari, maka pada hari yang ke-7 Allah subhanahu wa ta'ala berehat. Yang makan Yaumus Sabat. Yaumus Sabat tu hari tenang, hari cuti, hari tak bekerja. Maka Allah menurunkan surah Ar-Rahman, di antaranya ayat, cuba tuan-puan buka surah Ar-Rahman. Siapa tahu surah Ar-Rahman surah keberapa? Surah yang ke-50, 52 kalau silap saya. Tengok surah Ar-Rahman. Surah ke-55. Surah ke-55. Halaman ataupun muka surat 532. 532. Ayat. Ayat yang ke-29.
Cuba buka tuan-puan kasih sekalian surah Ar-Rahman yang merupakan surah yang ke-55 ayat 29. Ayat ke-29. Muka surat 532. Ya, betul Kak Saidatul Akma, 55. Surah yang ke-55. Baik, apa kata Allah Subhanahu wa taala dalam ayat tersebut? Yas'aluhu man fis samawati wal ard kulla yawmin huwa fi sya'n. Yas'aluhu man fis samawati wal ard. Apa yang ada di langit dan di bumi selalu meminta kepadanya. Selalu. Manusia apabila seseorang selalu meminta, tuan-puan, apa akan menjadi sikap dia? Biasa dia malas lah nak layan lagi dia kan. Dah banyak kali sangat minta, layan. Dia tak layan lagi dah. Dia bosan dah tengok muka orang tu. Orang kita cakap menyampah tengok. Asyik nak minta je. Tapi berbeza dengan Allah Subhanahu wa taala. Justru meminta makhluk dia suka. Maka Allah Subhanahu wa taala layan sehingga Allah berkata dalam ujung ayat tersebut, kulla yawmin huwa fi sya'n. Iaitu setiap hari, setiap masa Allah Subhanahu wa taala sentiasa sibuk, tak pernah rehat. Tak pernah rehat untuk apa? Untuk melayan keinginan dan kehendak manusia. Permohonan dan permintaan manusia, doa-doa manusia diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Dia tak pernah rehat. Dia selalu ingin mendengar doa tersebut. Menyauk rintihan. Ya. So oleh itu saudara fillah yang dikasihi sekalian, bertuhankan dengan Allah. Mana bertuhankan dengan sesuatu yang maha hidup, maha mendengar, maha melihat, maha mengijabah, memakbulkan doa kita, maha mengampunkan dosa-dosa kita, maka kekallah hanya mempertuhankan Allah Subhanahu wa taala, jangan sampai kita mensekutukannya. Jadi saudara fillah yang dikasihi sekalian, ilahukum ilahun wahid. Maka akhirnya nanti kita kena pastikan tauhid kita pada Allah Subhanahu. Kalau kita faham ini tuan-puan dan kasih sekalian, maka kita kepada yang satu itu tu jelas dan nyata. Aku nak yang satu tu. Aku inginkan Allah Subhanahu wa taala. Itu yang ada dalam hati kita. Apabila kita terlintas nak buat sesuatu, teringat dia terus. Sebagaimana tuan-puan dan kasih, ada orang yang selalu tolong tuan-puan dan kasih sekalian, membantu tuan-puan dalam keadaan senang dan susah, kan? Maka apabila tuan-puan susah, tuan-puan ketika susah apa tuan-puan teringat cepat? Aku nak minta tolong kat dia lah, kan? Ketahuilah tuan-puan dan kasih, mukmin yang sebenarnya ketika berada dalam kesusahan, berada dalam satu ujian, teringat kepada Allah sebab dia tahu Allah ni yang maha mengetahui. Allah itu maha membantu, maha menolongnya. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, ilahukum ilahu wahid. Yang satu tu saja yang layak untuk kita sembah, yang layak untuk kita agungkan, yang layak untuk kita muliakan. Hati kita mesti cenderung kepada dia, bergantung kepadanya, tidak bergantung pada lain. Hubungan orang mukmin yang benar tuan-puan, hubungan yang dengan Allah Subhanahu, hubungan yang tak boleh selalu je teringat Allah Subhanahu wa taala. Inilah yang kita maksudkan tuan-puan, yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim. Sentiasa mengingat Allah masa dia berdiri, masa dia duduk dan masa dia berbaring. Sebab dia tahu semua dari dia.
Ini yang Allah mahukan daripada kita, tuan-puan. Tadabbur daripada surah An-Nahl ini menginginkan kita merasa bahawa Allah lah segala-galanya dalam hidup kita. Bukan yang lain. Allah lah segala-galanya dalam hidup kita. Kalau sudah ada kefahaman itu pada diri tuan-puan, dan dalam praktikal pun tuan-puan selalu teringat Allah Subhanahu Wa Taala, maka sebenarnya tuan-puan sudah berada dalam track yang betul. Jalan yang benar. Jalan yang lurus. Yang diinginkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan ketahuilah tuan-puan dikasihi sekalian, ya, rasa syukur, iman, ketenangan, ketentraman kita diukur oleh apa nanti, tuan-puan? Diukur oleh hati kita. Ya. Kalau kita ada dalam keadaan hati yang tidak tenang, maknanya hati kita sedang ada masalah, sedang ada penyakit tu. Okay. Tuan-puan jangan duk cari faktor luar. Faktor luar ini selalunya hanya dijadikan asbab oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk kita melihat ke dalam. Kalau tuan-puan masih lagi melihat segala masalah ini dari luar, disebabkan oleh luaran tuan-puan kasih sekalian, mana tuan-puan tak sampai lagi kepada peringkat memahami hakikat. Memahami hakikat diri kita. Maka salafus salih dahulu apabila mendapatkan haiwan tunggangannya bermasalah, maka yang dia muhasabah cepat pada ini mesti ada masalah hati atau amalan aku yang tak betul ni kita. Sebagaimana tuan-puan kasih sekalian, kuda ataupun unta kadang-kadang membaca hati tuan dia yang menunggang itu. Tiba-tiba je melawan kan, ketahuilah sebenarnya kita pun dengan Tuhan kita ada melawan juga. Anak-anak kita tak dengar cakap kita, degil kan, muhasabah diri kita. Barangkali kita pun degil, kita pun tak dengar apa yang Allah Subhanahu Wa Taala mahukan daripada kita. Istighfarlah banyak-banyak. Bertaubatlah, ya Allah, ampunkan dosaku, ya Allah. Maafkan kesalahan aku, ya Allah. Maafkan kelekaan dan kelalaian aku, ya Allah. Tak kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka luaran, tuan-puan, cerminan pada dalaman kita. Apalagi kalau sekiranya tuan-puan berdampingan dengan orang-orang yang beriman dan beramal. Orang yang beriman dan beramal, kata-katanya kadang-kadang cerminan kepada kita. Hati-hati. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, maka Allah Subhanahu Wa Taala mengingatkan, hati orang yang akan mudah rapat dan dekat dengan Allah adalah hati yang bukan mungkirah, bukan hati yang menolak, hati yang sentiasa bersedia untuk menerima. Kalau memang itu kebenaran, saya akan terimanya walaupun nafsu saya kata tak nak, kan? Jadi kita terima dia dengan hati yang lapang. Sebagaimana ketentuan dan ketetapan Allah Subhanahu Wa Taala datang dari Allah, terima. Tak payah tolak. Kita terima. Dengan menerima itu akan memudahkan.
Tapi tuan-puan perlu ingat lagi, tuan-puan kasih sekalian, bahawasanya redha, sabar itu amalan hati, ya. Jangan lupa tuan-puan, ketika tuan-puan kata redha, kemudian tuan-puan kata sabar, ya kan? Lalu tuan-puan duduk relax je lagi. Tak. Redha menerima ketentuan Allah bukan bermakna kita tidak berbuat sesuatu. Ketahuilah tuan-puan dan kasih sekalian, sebagian ulama mengatakan bahawasanya kita boleh meminta agar ditukarkan takdir kita, ya kan? Berpindah dari satu ketentuan Allah kepada ketentuan Allah yang lain. Sebagaimana Umar bin Khattab ketika berlaku wabak ta'un dekat Syam dan dia dalam perjalanan ke Syam, dan memang dah tujuannya nak pergi ke Syam, ya kan? Tapi karena wabak ta'un, maka dia batalkan. Apa dia kata? Ketika ada sahabat yang komplain, "Wahai Umar, adakah engkau lari daripada ketentuan Allah?" Maka jawapannya adalah, "Saya lari daripada ketentuan buruk kepada ketentuan baik." Ya? Dari ketetapan buruk kepada ketetapan yang lebih baik. Dari takdir yang buruk kepada takdir yang lebih baik. Maknanya kita boleh menolak. Boleh berusaha. Menolak di sini adalah mencari yang lebih baik. Tapi hati kita menerima. Apa yang kita terima? Terima bahawasanya berlaku di sini perkara ini. Whatever, ya, saya terima. So, apa yang perlu saya buat? Saya kena buat ini, buat itu. Buat perubahan. Bukan mana tuan-puan menerima lalu tuan-puan ikut saja, kan? Dah nak macam mana? Ya, dah saya dalam situasi ini duduk je lah, ya kan? Terutama tuan-puan, tiba-tiba tuan-puan termasuk satu tempat yang ada maksiat, ya kan? Dah takdir saya ada di tempat ni, nak macam mana? Dah duduklah, dengar dulu. Ya. Ikut je lah dulu, ya kan? Tak boleh tuan-puan. Maknanya itu adalah takdir buruk, tuan-puan boleh berpindah. Menukarnya. Tuan-puan gunakanlah kuasa memilih yang Allah bagi pada tuan-puan. Allah memberi kita pilihan, sama ada kita nak terus dalam takdir buruk ataukah kita berusaha untuk pindah. Itu di antara pilihan kita, tuan-puan. Jadi apabila kita ada dalam situasi buruk, tuan-puan, redha kita ataupun sabar kita bukan maknanya kita duduk di sana saja atau berada di situasi itu saja. Tidak. Kita perlu berusaha. Pindah. Cari yang lebih baik. Kalau di kawasan tersebut, kawasan yang tuan-puan tinggal sekarang ini tidak membantu tuan-puan untuk taat kepada Allah Subhanahu wa taala, melaksanakan perintah Allah dengan baik, maka tuan-puan kasih sekalian, pindah cari tempat lain. Macam mana ustaz kalau suami sekarang ni tak guna ustaz? Kalau tuan-puan berani boleh je. Maka dalam Islam syariatkan adanya cerai, kan? Cerai yang betul, tuan-puan dan saudara, sebenarnya landasannya ketika kita tidak boleh bersama dalam ketaatan. Bercerai orang zaman sekarang, tuan-puan dan saudara sekalian, bukan sebab itu. Cerai orang zaman sekarang adalah sebabkan duniawi. Cerai yang betul adalah apabila kebersamaan itu tidak membawa kita dan menghantar kita kepada keredaan Allah Subhanahu wa taala. Jadi benarkan. Tapi kalau sekiranya dengan orang itu ampun diduga dengan macam duga-dugaan, tapi alhamdulillah dengan dugaan tersebut kita rasa makin dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Tak apalah ustaz, saya nak continue. Silakan. Tetapi kita merasa makin jauh daripada Allah Subhanahu wa taala, dibenarkan. Yang lain pula.
Sebagaimana kerjaya kita kadang-kadang ada yang melarakan kita, melekakan kita, menjauhkan kita daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita ada pilihan. Jangan kita kata takdir saya lah kerja kat sini, ya kan? Ketentuan Allah saya kerja kat sini, nak macam mana lagi? Tak boleh. Dalam hal itu kita ada pilihan. Kita boleh berpindah daripada takdir yang tidak berapa sesuai dengan kita kepada takdir yang lebih baik. Dalam arti kata di sini kita ada pilihan di sana. Di sinilah yang kita namakan, tuan-puan, ada takdir yang boleh berubah, ya kan? Siapa ingat lagi 2 takdir yang kita bincang di awal? Takdir apa nama dia? Takdir mubram dan takdir muallaq. Apabila takdir mubram, itu memang Allah yang tahu, ya kan? Macam mana dia? Dan ketentuan Allah. Dan muallaq adalah dia ada condition dan kita boleh mengubah dia. Boleh minta Allah Subhanahu Wa Taala alihkan kepada yang lain pula. Dan salah satu yang boleh merubah takdir apa, tuan-puan kasih sekalian? Doa, kan? Nabi kata, tuan-puan, berdoalah kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar segala yang buruk yang bakal berlaku pada tuan-puan ditukar kepada yang baik. Boleh ke Ustaz? Boleh. Rasulullah yang bersabda, Kita minta. Maka dalam sebuah riwayat dikatakan, tuan-puan kasih sekalian, Umar bin Khattab ada masanya dia tawaf dekat Kaabah dalam keadaan menangis sambil mengulang-ulang satu doa. Yang makna doa itu adalah, Ya Allah, sekiranya Engkau takdirkan aku pada takdir yang buruk, Ya Allah, Engkau pindahkan dan tukarkanlah aku kepada takdir yang baik untukku, Ya Allah. Jadi dia pernah berdoa itu. Dalam surah Ar-Ra'du, dalam tafsir surah Ar-Ra'du dan tadabbur surah Ar-Ra'du, saya ada kongsikan doanya itu. Tuan-tuan, perempuan kasih sekalian, saya ada rekod ataupun rakam kuliah-kuliah tadabbur saya yang lain, ya, dan saya simpan dalam YouTube. Tuan-puan boleh cari channel YouTube kami, iaitu Apkaf Media. Apa dia, tuan-puan? Apkaf Media. Di sana ada perkongsian saya tentang tadabbur, ada tentang hadis pun ada, ataupun isu-isu yang bersifat umum. Tuan-puan boleh tengok kat sana. Salah satunya adalah saya share doa Umar bin Khattab tentang diminta dikeluarkan daripada takdir ini. Ya, kalau tuan-puan ada masa, tuan-puan tengoklah. Kalau tak ada masa, saya cuba ada kesempatan nanti saya akan cuba tulis, saya kongsi dengan tuan-puan. Baik, so saudara fillah yang dikasihi sekalian, hati yang menerima kebenaran, hati yang apabila menampak kebaikan, dia boleh menerima, boleh menghargainya, ya. Maka ini adalah hati yang akan mudah mendapat rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Hati yang mudah Allah Subhanahu Wa Taala bawakan dia kepada kebaikan-kebaikan. Kebaikan dunia, kebaikan akhirat. Maka minta selalu, tuan-puan, agar diberi hati yang bersih. Di antara doa untuk membersihkan hati adalah yang diajarkan oleh Rasulullah SAW. Siapa yang tahu? Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Siapa tahu doa ni? Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Ya Allah, berikan kepada hati aku ini rasa takwa, lalu Engkau sucikanlah dia, Kau bersihkanlah dia,
engkaulah sebaik-baik yang dapat mensucikan hati, yang membersihkan diriku. Anta waliyuha, engkaulah pelindung hatiku ini. Wa maulaha, dan pemiliknya. Engkau yang boleh melindunginya, yang boleh menjaganya, dan engkau juga lah yang boleh engkaulah yang mempunyainya. Kita tahu Allah Subhanahu wa taala Maha berkuasa kepada hati kita. Sehingga Rasulullah pun pernah berdoa, ya muqallibal qulub, ya kan? Wahai yang membolak-bolakkan hati, tsabbit qalbi ala ta'atik. Kukuhkan hati aku agar berada dalam ketaatan. Minta pada Allah Subhanahu wa taala. So, saudara fillah yang dikasihi sekalian, ini dia. Maka tadabbur kita mengingatkan kita kepada luasnya ilmu Allah Subhanahu wa taala, dalamnya pengetahuan Allah Subhanahu wa taala, mutlaknya ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Maka mau tak mau kita perlu menerima dengan hati yang lapang dan redha. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, ulama tazkiyatun nafs atau namakan juga ulama tasawuf, tuan-puan, menjelaskan bahawa amalan hati ini ada level-level dia. Ada peringkat-peringkat dia. Dinamakan juga, tuan-puan, sebagai maqamat. Maqam itu kedudukan, bukan makam kuburan. Ada maqam dia, ada level. Atau disilahkan dengan station, tuan-puan. Ada station-station yang perlu kita belajar. Dia pergi ke sini, tuan-puan perlu melalui station-station itu dulu. Tak boleh lompat terus dia. Dia ada kedudukan-kedudukan yang perlu kita lepasi. Dan setiap kedudukan itu ada nama dia ahwal. Ahwal itu keadaan daripada hal. Ada ada sifat-sifat tertentu kalau kita dah sampai level tu. Dan apa yang akan kita dapatkan kadang-kadang kita juga rasakan pada waktu kita dah sampai level tu. Dia ada beberapa maqamat, ada beberapa peringkat. Dalam kajian PhD saya, saya tulis pada bab keempat, pendapat tokoh yang saya kaji iaitu Syekh Ibnu Ajibah, nama dia, menjelaskan tentang maqamat. Kedudukan jiwa, kedudukan hati seseorang yang perlu dia buat untuk sampai kepada peringkat yang terbaik. Masya Allah, tuan-tuan. Sekarang kita dah 9.34. Masya Allah. Tak terasa kita dah habis masa, tuan-puan dan kasih sekalian. Perkongsian saya tak dapat saya lanjutkan setakat itu dulu mungkin. Okey, saya tengok dulu respon pada tuan-puan dan kasih sekalian. Kak Zarina, tadabbur ustaz yang lain ada di Apkaf Media, ada dekat YouTube, betul. Apkaf Media. Kalau tuan-puan nak tengok, tuan-puan boleh refer pada kuliah-kuliah saya. Memanglah kadang-kadang kuliah yang sudah dirakamkan tak sama dengan live macam ni, kan. Apalagi tak sama dengan kelas face to face, kan. Berhadapan, tak sama. Tapi whatever, kalau sekiranya tuan-puan ada masa, ada kelapangan, tuan-puan boleh merujuk kepada channel YouTube saya, iaitu Apkaf Media. Dan di antara dan kuliah-kuliah yang saya sampaikan dalam tadabbur Ramadan ini, ada saya keluarkan juga dalam channel tersebut. Kalau sekiranya tuan-puan nak kongsi dengan rakan-rakan, tuan-puan boleh kongsi melalui channel tersebut, lagi mudah. So silakan tuan-puan merujuk ke sana, ya. Baik tuan-puan kasih sekalian, sekali lagi saya mohon maaf, tanpa terasa kita dah habis 1 jam. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan kepada tuan-puan dapat manfaatnya. Tiada maksud bagi saya melainkan adalah berkongsi kebaikan,
Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberkati dan merahmati kita semua, dan terutama Ramadan ini semua amal kebaikan kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, makin banyak kebaikan kita insyaallah. Amin amin ya rabbal alamin. Aqulu qawli hadza wastaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.